بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله. wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi la yaumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah pagi ini 16 hari bulan 6 2022 kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah al-ahqaf surah al-ahqaf surah yang ke-46 juzuk yang ke-26 ayat yang kita akan baca pada kali ini ayat 7 dan 8 dua ayat Allah Ta'ala ceritakan kepada kita tentang keadaan kaum kafir yang uh, keadaan kaum kafir bila dibaca kepada mereka Quran <coughs> spontan dia jawab ini sehir ha, ini bahaya ni, bahasa jenis spontan tak dengar isi, tak tengok kandungan jatuh hukum selalu oh seher ni ini, ini perangai AKP kemudian mereka juga menuduh Quran ini rekaan Nabi SAW maka Allah SWT ajar kepada Nabi untuk membatalkan hujah tak cerdik buat-buat supaya mereka beriman kepada Allah Azza Wajalla. tapi apa boleh buat yang tak mau beriman yang kerah kepala duduk situlah dia Maka kita sebagai orang yang beriman bila dengar ayat-ayat Allah hendaklah kita terus percaya beriman apa yang telah disebut oleh Allah Azza wa Jalla dengan uh, kefahaman kita yang jelas yang telah dihuraikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun para ulama salafus Saleh di kalangan sahabat dan imam-imam yang besar Para pelajar kita mula dengan baca baca dua ayat yang kita nak tafsir ni dulu. A'udzu billahi sami'il alim minasy syaithanir rajim. Wa idza tutla 'alayhim ayatuna bayinat قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين ام يقولون افتراه قل ان افتريته فلا تملكون لي فلا تملكون لي من الله شيئا هو اعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم dua ayat kita pergi kepada huraian dan tafsir ayat ayat tujuh wa iza tutla alaihim ayatuna bayinat dan apabila dibacakan kepada orang-orang kafir ayat-ayat Quran kami yang jelas nyata Oh, bila dibaca kepada ayat kepada mereka. Qala allazina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum. Berkatalah mereka itu terhadap kebenaran al-Quran bila sahaja disampaikan kepada mereka. Spontan dia jawab. Hadza mubin. Ini ialah sihir yang nyata. Tengok nota di bawah. Dari ayat ini sehingga ayat 12 menyatakan keburukan pandangan orang-orang kafir terhadap kebenaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan terhadap orang-orang yang beriman. Tengok munasabatul ayat, susunan ayat. Dalam ayat yang lepas Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menyebut tentang takrir tauhid menetapkan tauhid kepada Allah dan menafikan segala perkara yang bercanggah dengannya segala bentuk syirik segala bentuk benda-benda yang bercanggah dengan tauhid Allah Taala tepikan maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala cerita pula kepada kita tentang kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cerita Nabi. Dengan menyatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila membentangkan dakwah dia atau sebarang bentuk mukjizat dia kepada puak-puak kafir za'amu annahu sihrun. Mereka sangka sihir itu Pandai-pandai aja Muhammad ni bawa sihir mari. Nah, itulah tuduhan dia di antaranya sihir. Itu satu. Poin yang kedua, setelah Allah Subhanahu Wa Taala sebut bahawa puak-puak kafir itu fi ghayatis safah. Dalam kebodohan yang nyata melakukan ibadat benda yang tidak ada dalil yang boleh dijadikan tuhan. Kita dah sebut dalam siri yang lepas dua dalil, dalil akli dan dalil sam'i. Ha, dalil tak ada dua. Dalil akli mana kita tengok dengan otak kita. Itu dia panggil dalil akli. Yang kedua dalil sam'i, dalil yang kita dengar melalui kitab-kitab yang terdahulu. Faham eh? Dalil akli kita tengok, kita mikir tengok alam ini cakrawala ini besar-besar takkanlah tak ada pencipta. Kamu nak dalil sam'i? Mana dalil yang datang melalui kitab-kitab? Bagi kita dalil sam'i kita Quran. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dalil sam'i. Maka dua dalil telah diberi. Kemudian Allah cabar juga. Bawa marilah. Pandangnya orang tua-tua hokmu. Ha, jangan jangan hok karut ni hok orang tua-tua tua yang lain. Maka di sini Allah Subhanahu Ta'ala sebut bahawa mereka itu sangat tidak cerdik apabila melakukan ibadat kepada benda yang tak berkelip ha batu kayu tak berkelip dia pula pergi jadi atuhan kepada dia jangan ha maka Allah Taala bawa ayat ini kepada kita tengok tafsir ayat wa iza tutla alaihim ayatuna ay wa iza tutla ala al mushrikin Apabila dibacakan kepada puak-puak kafir ayat-ayat Al-Quran bayinat al-wadihat yang jelas nyata maklumat dia. Kita dah bincang dulu dalam awal surah Ali Imran. Quran tu ada yang yang muhkamat, itu yang banyak dalam Quran tu muhkamat. Dengar faham. Ada sikit ayat dia panggil mutasyabihat, itu Allah Taala nak uji hamba dia Kan, sebab dia perlu kepada ar-rasikhuna fil ilmi orang-orang yang betul-betul ada ilmu yang boleh memahaminya. Jadi kita Allah Taala nak uji. Ada orang telah tak faham, terlalu lari, jangan. Jadi puak kafir ni qalaha ulal ladina kafaru. Berkatalah puak-puak kafir yang kufur mereka dengan keesaan Allah mereka kata terhadap kebenaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata apa hazal quran sihrun wadihun quran ini sihir yang nyata oh. Ha. bukan setakat sihir wadihun lagi sihir yang sangat nyata nyata kebodohan awak tu lah bukan nyata orang lain ha. para pelajar hari ini kita banyak tafsir Quran bil Quran tafsir Quran dengan Al-Quran Ayat ini ditafsirkan, didetailkan dengan ayat Suratu Sabak Suratu Sabak ayat 43 Dalam surah Sabak ayat 43 Allah nyatakan Tengok ayat وإذا تتلى عليهم ayatuna بينات قالوا Apabila dibaca kata mereka ayat-ayat kami yang nyata berkatalah puak kafir. Ma hadza illa rajulun yuridu an yasuddakum. Apalah laki-laki ni? Hijrah nak menyekat kamu yasuddakum amma kana ya'budu abaukum mereka nak dia nak sekat kamu daripada menyembah apa yang telah disembah oleh tu nenek kamu ini kacau punya ni ha dia panggil pengacau nabi ni wa qalu ma hadza illa ifkum muftara ha, apa yang dibawa oleh Muhammad tu semua tu rekaan saja tu dia sendiri mencipta agama dia sendiri mencipta ajaran yang penting dia nak jadi ketua oh, satu, dua, satu, apa ni tuduhan pertama Nabi SAW nak mengacau nak menyekat ajaran untuk nenek yang kedua dia tuduh Nabi mereka-reka mencipta ajaran yang ketiga وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ In hadza illa sihrum mubin. Berkata puak kapi terhadap kebenaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dibawa diajar kepada mereka in hadza illa sihrum mubin. Hmm tak hak mamak bawa ni kecuali sihir yang nyata hmm, tengok awek. Dalam ayat kita ni, ayat ni Ahqaf ayat 7, ihaza. Eh dia ya, tak ada in terus dia bagi. Kalau yang nak kafir dengan hak kita menjauh, ini adalah sihir yang mubin. Yani, wakala dia nak kafir dengan hak ini adalah Maksudnya dia dekat kaya. Cuma ada sedikit lah dari sudut uh, olahan ayat itu itu apa ni usul Al Quran dia tak mahu serupa terus, tapi ada perbincangan. Ayat yang kita baca tadi surah Tusabah ayat 43 surah Saba ayat 43 Allah Subhanahu Wa Taala cerita tentang perangai puak kafir apa dia perangai dia bila dia dengar dia tolak komen condemn tolak tanpa berfikir kita orang Islam jangan belajar uslub kafir uslub puak kafir lagi tu perangai dia dengar tak pakai lalu dah apa tolak lalu dengar tolak dia panggil hmm Mari kita pindah kepada ayat 8. Am yaquluna iftara Bukan setakat itu saja mereka katakan. Bukan tu je ya tuduhan. Tuduhan yang pertama apa dia dia tuduh yang pertama tadi? Sihir. Am yaquluna iftara Bahkan mereka menuduh dengan berkata Muhammad kita kata sallallahu alaihi wasallam buat dia tak kata dah dia kafir. Kitalah kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam nah telah mereka mencipta al-Quran itu. Muhammad mereka sendirilah haa. tengok munasabah dulu. Anahu lamma bayyana Allah Taala anna al-musyrikin setelah Allah nyatakan bahawa puak-puak musyrikin menuduh mengatakan mukjizat nabi itu dengan sihir. Kemudian bila dia dengar aja Quran dia kata Muhammad reka iftarahu wa min indi nafsihi. Dia kata Muhammad reka sendiri tu. Ha. Jadi dia dua-dua tuduhan, sihir reka ya. Macam belah masyarakat. Ha, dua. Maka Allah Taala sebut dalam ayat ini tengok tafsir dulu Am yakulun aftarah Ay am yakulul musyrikun Berkatalah puak-puak kapi Iftarahu ay ikhtalaqa Muhammadun Sallallahu alaihi wasallam Al-Quran Muhammad telah mencipta Al-Quran Min tilqai nafsihi Dia sendiri itu buat Qurannya Wa nasabahu illallahi kaziba Yeh dia kata Tuhan suruh buat Tuhan yang turunkan bohong oh, jahatnya muluk ha, ayat ini ditafsirkan dengan beberapa ayat yang Tuhan-Tuhan selalu baca ha, apa dia ayat dia tanda surah Tuhud surah Tuhud ayat 13 surah Tuhud mereka kata Nabi mereka Nabi cipta Quran Allah hajar kepada Nabi suruh jawab Qul fa'tu bi'ashri suwarim mislihi muftarayat Hei Kalau mau kata Quran boleh reka Wak mari satu surah Bi'ashri suwarim Sepuluh surah Kamu reka supaya Quran Wak mari Kenapa Nabi diajar cabar apa-apa kurih ni Kurih ni bodoh ke Tak bodoh juga di kalangan mereka Ramai yang berben, berjenis sastrawan Dia panggil Bulaga Fusaha Ul Arab Cakap pasir Dia boleh buat pertandingan syair Yang benang dia gantung di kelambu Kaabah oh, Gantung dalam Kaabah oh, ah, Zaman dulu lah Zaman kita ini Masuk dalam dalam TV, masuk dalam Facebook ah, Gantung Kaabah Maknanya dia cerdik Boleh je Tapi tak boleh nak buat sebab itu Quran Allah kata wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kape memanggil lagi geng-geng kamu. Sastra-sastra tak cukup kata orang uh, yang arak mereka cari arak lain. Mari bergabung. Tak boleh buat. Satu. Oh, sepuluh surah banyak. Allah Taala bawa satu pada kita ayat surah Yunus ayat 38. Surah Yunus ayat 38. أم يقولون افترى kalau kalau mereka tuduh mu, mereka ayat Quran ni ul fa bi suratin mislih. Ah, ha. satu surah yang aku nak tadi 10 turunkan dia panggil uh, downgrade 10 kepada satu وَادْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ كُنْتُمْ <Sessi> صَادِقِينَ Gi panggil siapa-siapa pun Dia panggil tawaran terbuka Bukan saya katmu yang kuris Gi panggil gal, geng geng lain Buat mari kalau betul dakwaan kamu ha, Tak boleh nak betul lah bagai tak betul ada dua ayat ni lebih kurang sama Wada'u man istatatu min in kuntum sadiqin Ayat yang kedua Wada'u man istatatu min dunila in kuntum sadiqin Baik daripada sepuluh surah kita cabar mereka kepada satu surah tak boleh buat juga dah tahu dah tak boleh buat tak usah duk cakap banyak kan? masalah ni tak boleh tahu tak boleh buat kecek besar juga cakap buah-buah besar kata orang duk cabar orang, tuduh orang macam-macam kita mengatakan jangan cabar jangan dicabar baik kita pergi kepada ayat yang kita baca ayat lapan Am yakulun aftara Mereka kata Nabi mereka Ini jawapan yang ketiga Tadi Buat mari 10 surah Satu surah Yang ni lain pula ha, Tengok ayat kita ni Qul in iftaraituhu Fala tamlikuna li minallahi shay'ah Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada puak kafir itu. Ha. Kalaulah kiranya aku merekakan al-Quran itu, kalau aku cipta Quran itu sendiri, sedangkan kamu tahu eh puak Quraisy, kamu tahu sifat Nabi ini al-ummi sebagaimana Quraisy lain juga tak membaca, tak menulis. Satu lagi Nabi tak mengembara. Kalau dia tak baca tak boleh, tapi dia berjalan sana sini pergi jumpa pendeta Yahudi ke pergi jumpa ketuk guru sana sini dia dengar-dengar orang cerita agama tu agama ni bolehlah dia olah balik ni tak habis dia pergi eh dia pergi tu sekali dengan pak saudara dia balik selalu yang kedua dia pergi berniaga dia diikut di apa ni di diikuti oleh Maisarah tak ada pula sibuk-sibuk pergi -sibuk cari orang nak cari nak cari teori sana teori ni dia hanya pergi berniaga tak ada Ha, maka Allah kata apa? Katakan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kalau aku ni cipta Quran, sebagaimana yang kamu tuduh, fala tastati'un, fala tamlikun li Allahi syai'a." Maka tentulah aku tidak terlepas daripada azab kesalahan itu. Kerana kamu juga, kerana kamu uh, dan juga yang lain dari kamu tidak berkuasa memberikan sebarang perlindungan dari azab Allah. Mu tak boleh tolong aku. Buat apa aku nak cari pasal? Ha ini mana. Maknanya mu tak boleh nak bela aku buat apa Allahu akbar. Ha. Tengok dalam surah Surah Hud tanda pelajar Surah Hud ayat 35 dalam surah Hud ayat 35. Allah kata apa? "Qul in iftaraituhu ijrami." Kalau aku reka dosa ataku. "Wa ana bari'un mimma tujrimu tapi aku lepas diri daripada kejahatan yang kamu buat." Maknanya aku tak buat benar, jangan tuduh. Jangan nak cakap tentang pasal. Ha, dalam surah Hud ayat 35. Baiklah. Tengok ayat seterusnya. Nabi kata apa? Huwa a'lamu bima tufiduna fi Maknanya mu tak boleh nak nak bela aku. Tak boleh nak bela aku. Ai la tamliku nali minallahi sya'a. Kamu tak boleh nak buat apa kepada aku. Ha mu tak boleh nak tolong aku. Maka huwa a'lamu bima tufiduna fi Allah amat mengetahui akan tuduhan-tuduhan yang tidak berasas yang kamu perkatakan itu. Tuhan tahu. membuat buat tuduhan macam-macam kepada aku itu Allah tahu. Jangan hidup berani. Tengok tafsir. Ai Allahu a'lamu min kulli ahadin siwahu. Allah Taala tahu semua apa yang kamu kata. Ah, ha, dalam Quran itu Tuhan tahu belaka min ta'nin fi kamu tuduh Quran macam-macam au takzibin bihi atau mendustakan Al-Quran au wasfihi bima la yaliq atau kamu sifatkan Al-Quran itu dengan perkara yang tidak layak dia kata rekaan lah dia kata macam-macam sehe lah dia kata Nabi kita reka pergi belajar dengan buah-buah Yahudi lah kita kata semua itu karut lah kau buah-buahmu ni ah sebagaimana Allah taala sebut dalam surah Yunus. Toleh pelajar. Dalam surah Yunus Allah taala sebut wala ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhuda illa kunna 'alaykum shuhudan iztufiduna fi Apa saja yang kamu buat daripada amalan Allah Ta'ala akan jadi saksi ke atas kamu. Tuhan jadi saksi. Tuhan tahu belakang kamu buat. Jadi ayat ini, Allah Ta'ala jadi saksi ni tengok dalam ayat, di, di, di ujung ayat yang kita baca ni. Tuhan kata apa? Kafa bihi syahidam baini wa bainakum. Kafa bihi. Cukuplah Allah menjadi saksi antara ku dengan kamu. Wahuwal ghafurur rahim. Dan Allah lah jua yang amat pengampun lagi amat mengasihani. Allah Ta'ala amat, amat, amat pengampun lagi amat mengasihani. Amat pengampun lagi amat mengasihani. Dua sifat Allah kepada hamba dia yang besar ini ha. kata di Imam Ibn Qasir ay wa ma'ahadakullihi maknanya kenapa rahsia Allah Ta'ala bawa dua ayat ini ya maaf dua sifat ini dua nama ini di akhir ayat selepas menyatakan penentangan kafir terhadap Nabi dengan tuduhan-tuduhan jahat yang dilemparkan kenapa Allah Taala tutup dua ayat ini kata di para ulama tafsir ulama tadabbur dia kata apa ibnu Kassi kata apa wa ma'ahazakullihi walaupun kamu jahat kamu buat tuduhan macam-macam kamu buat apa ni konspirasi apa macam-macam kepada -macam Nabi in raja'tum wa kalau kamu taubat kamu tinggalkan perbuatan syirik mari masuk Islam taba'alaikum wa afa ankum Allah Taala terima taubat kamu dan memaafkan kamu sebab Allah Taala sifat dia apa dia ghafur maha pemaaf rahim sangat kasihan belas maknanya ayat ini tulis pelajar ayat ini tarjiyatun wastida'un ila taubah ayat ini nak mengajak menjemput memperselakan orang kata menseleke seleke dah ha, seleke mari he buat kapi buat kerah kepala ila taubati jemputlah bertaubat ha, walaupun Allah Taala ancam amaran keras di akhir itu kata ghafurur rahim aku bersifat dengan ghafur pemaaf rahim ke belas siapa nak taubat mari siapa nak insaf mari Walaupun jahat mana kamu atas dunia Dimaafkan Allahu Akbar Itulah Allah Azza wa Jalla Ajar kepada kita perkara ini Jadi ayat ini Taujih wa setidak Mengajak kita ha, Mengajak apa? Ajak kita semua para jemaah Supaya kembali kepada Allah Dengan bertaubat Alhamdulillah Ayatnya dua ayat saja Huraian pun tidaklah panjang mana tamaklah tafsir ayat 7 dan 8 sekarang kita berpindah kepada al fawaid al ilmiah beberapa faedah yang boleh kita ambil daripada ayat yang mulia ini boleh pelajar al faidatul ula faedah yang pertama qala qaulullah taala qala allazi nakafaru eh? wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladziina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum hadza sihrun mubin wa kafir kata apa ini semua sihir belaka ni nah anna ma ja'a ah. apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sudut ajarannya, Al-Qur'annya dan mukjizat-mukjizatnya khususnya Al-Quran itu min afsahil kalam ucapan cakapan yang paling fasih wa ablaghi wa abyani yang paling mendalam dan sangat jelas faham ha kenapa mereka mengatakan Quran itu sahih ha dia pelajar pada pelajar ambil perhatian kenapa puak kafir kata Quran itu sahih please Limada? Li'annahu ya'khuzu bil qulub. Oh. Kerana Quran tu dia ke tembok hati. Ha. bila dia dengar aja, eh. Semalam kita dah cerita kan, ketua Quraisy mari jumpa Nabi. Mari nak nak bagi tawaran bila Nabi SAW baca ayat Quran kepada dia, dia pun terkedu. Balik-balik ke, ke Kuris, lain macam dia ni. Oh dia kata innaha halawa i sedaknya bacaan dia. Ayat makna dia cantik, susunan ayat dia comel dia puji. Maka sebab itulah Puak kafir kata dia tuduh an haza sihrum mubin. sehe ini. sehe ini Muhammad bawa ni sehe ini. Sebab dia boleh apa ni menarik hati orang wayajurru nasa ilaihi jarran. Dia boleh tarik orang Karena itu Nabi dalam hadis bersabda tulis awal hadis ni hadis ini dalam Bukhari min hadis si Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma Nabi kata inna minal bayani la sihra inna minal bayan la sihra sebahagian daripada ucapan kata-kata itu macam sihir boleh menarik hati orang macam kita pergi dengar ceramah ke eh? nah kadang-kadang ni kita kelenggok tengangok meleleh hai liu Dengar orang ceramah, dua jam dia ceramah. Kita rasa, eh, sudah lah. Ha, itu dia panggil innal binal bayan. Mana penjelasan ucapan tu ada kalanya boleh memukau. Itu maknanya lasihra. Boleh memukau orang. Macam macam, macam saya, orang kena saya jadi bengong tak tahu apa. Ha, ada orang ni dia cakap lima minit pun kita duduk garu empat kali garu kepala. Bila lah nak habis ceramah dia ni? ni. Ha. Innal binal bayan lasihra. Satu. Yang kedua, faedah yang kedua. Ayat yang sama. Qala allazina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum hadza sihrun mubin Innamal ja'aluhu kenapa mereka kata Quran itu sihir Kenapa Yang pertama tadi sebab kagum dengan ayat Faedah yang kedua ni min haitsu kana indahum yufarriq Kerana dikata sebab orang beriman dengan Quran ini telah memisahkan antara suami isteri memisahkan antara anak beranak dia panggil memecah belahkan keluarga dan masyarakat bila orang beriman dia pun engkalah lah anak beranak dia sembuh berhala ha, jadi seolah-olahnya macam orang kena sehir orang kena sehir ni balas suami isteri tak ada, tak ada sebab yang baik 20 tahun 30 tahun kahwin tak? Ha, sekali kena sehir bengong kebengongan habis tak tahu nak kata apa duduk pesengih apa ni khaya dia panggil bengong tak tahu apa jadi dia panggil walam yang zuru mereka tidak tengok sebab-sebab perbalahan itu bukan dengan sebab apa perbalahan itu dari sudut akidah dari sudut pegangan dari sudut kepahaman jadi orang yang berpegang dengan Quran berpegang dengan agama mereka berpisah dengan keluarga di atas dasar basirah apa dia basirah? Di atas dasar ilmu Kita dapat daripada Quran Yang benarnya Tauhid Yang lain itu tak betul hmm. Ada pun orang yang berpisah kerana sehir Yufariku an khalal fi zihni Kerana kebingungan dia punya pemikiran Kena sehir jadi bengong otak dia Baloh tak terpaksa ha, Tak ada benda-benda tak, tak kelahi Kelahi dia buat dua orang tu. Kata orang lebih pada Tom Jerry dah jadi Sebab kena sehir Jadi dua ni dia tuduh sehir itu sebab boleh memecahkan, memisahkan antara suami, isteri dan anak-anak dengan sebab Al-Quran. Itu tuduhan dia lah. Kita kata pisah tapi tak sama dengan sehir. Kita berpisah dengan ilmu, sehir berpisah dengan kedunguan. Na'uzubillah. Yang ketiga. Ha, Faedah yang ketiga masih lagi ayat yang sama. Allah kata apa?

kata di para ulama tadi fihi tambihun ayat ini memberi peringatan bahawa lam yataammalu mereka tak perhati pun apa yang dibaca pada mereka mana kalau dia dengar nabi baca terbuka hati dia ni tak dengar ha oh. bila dia dengar nabi baca Quran badaru awwala samaihi bila mereka dengar aja terus dia kata sihir mereka Muhammad ina dan wazulman secara kerah kepala dan berlaku kezaliman. Ini kata-kata ini dibawa oleh Syekh Abu Hayyan dalam tafsir dia. Di sini saya rasa kita juga nak ambil ibrah. Pengajaran daripada tindak balas daripada puak kuris terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengar aje sahih. kita tak banding dengan kurish tapi perangai kurish ni jangan dibawa masuk dalam dalam kehidupan kita. Contohlah sekarang. Saya tak nak contoh orang lain, saya nak contoh dengan tuan-tuan dan puan-puan yang ada depan saya ni. Kita mengatakan isbiru wasabiru, sabarlah para jemaah, para pencinta al-Quran, pencinta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabar. Saya dapat maklumat di awal PKP dulu. Apabila ada jemaah kita yang ikut kelas ngaji Quran ni. Saya tak kata saya tafsir Quran, hasya wa kala. Kita kata Abu Anas tolong baca tafsir Quran kepada tuan-tuan, itu je. Oi. Bila ada keluarga dia masuk link kita dalam dalam grup keluarga, dalam grup kawan-kawan, bahkan dalam grup bisnes perniagaan pun Oh mengamuk selalu Ni apa ni? Siapa share ni? Eh sepatutnya bila orang bagi Keluarga kita sendiri pula Bagi rekomen, bagi cadangan Buka kat link tu dengar Tiga pagi ke dengar orang duk baca Quran Orang duk baca tafsir Baca Ibnu Qasir Baca Qurtubi Baca tafsir pimpinan Dengar boleh tiga pagi Pagi yang keempat baru komen Ni tidak tengok link tu Mengamuk dah marah dah mudah dia tu macam dia tu tokoh besar ulama besar kita kata inilah belajar eh apa ni cara yang dimain oleh puak kori terhadap Nabi SAW Dah dengar je sihir tengok je hmm. Oh lalu Bukan sangat oh, siap dengan tuduhan Siap dengan label-label yang dituduh Ambil senarai-senarai jahat Senarai hitam yang begitu jahat Yang kita hanya akan dakwa mereka Di hadapan Allah Azza wajalla Dengan tuduhan yang buruk itu kita kata sabarlah para jemaah sekalian. Itulah perangai orang kerah kepala. Dengar apa ni. Bila bukan selera dia. Uh, tolak. Tak tahu. Tak ada hujah. Tak ada apa. Terus diberi tuduhan. Dengan label-label yang macam-macam. Kita kata sabarlah. Sebagaimana kata Imam Al-Bukhari rahimahullah. Isbiru ya ahlas sunnah. Sabarlah wahai pencinta sunnah. Fa'innakum qillah. Bilangan kamu tak ramai nak banding dengan orang-orang yang lain. Oh kalau hak dia minat, hak dia minat. Hmm, tak apa belaka. Oh mari cerita ruh berpindah pun boleh. Tak, Nabi Adam mari ke pada tanah Melayu pun boleh terima. Yang masalahnya kalau orang nasihat marah. Jadi sekarang ni apa jadi? Hak kita dok tak asuk selangat ni ini. Apabila bila tuan sendiri mengatakan apa yang dibawa dulu banyak silap. Kenapa kita tak senyap mendiam, senyap diam membisu kata orang kenapa? Ini kita kena sebab Imam, Imam Bukhari kata Isbiru ya ahlas sunnah Sobalah pencinta sunnah Bila kamu tidak ramai Tapi yang ramainya ni Inadan Tengok je komen Kalau dia baca Dia dengar Dia ikuti insya Allah. Tuan-tuan yang ikut kita bersama dalam ilmu Majlis ilmu ni Berapa orang yang kita kutuk Berapa orang yang kita maki Berapa orang yang kita buat tuduhan berapa orang yang subhanallah tuan tak akan jumpa ini majlis ilmu majlis Al-Quran bukan majlis mengutuk maki orang tidak yang kita adanya Qala Allah Qala Rasul <tuh> yang kita adanya bagaimana nak didik jiwa kita supaya memahami Quran bagaimana nak didik jiwa kita supaya ingat kepada Allah Azza wa Jalla sentiasa kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla supaya Allah Ta'ala lindungi kita daripada segala benda yang tidak baik Allah Ta'ala matikan kita, dihidupkan kita dengan sunnah, mati kita akan di atas husnil khatimah. Itu yang kita ajak. Baiklah para pelajar sekalian. Maknanya, faedah yang ketiga ni besar, dia tentang realiti kehidupan. Begitulah orang. Kalau dia tak setuju, tak dengar Ha, tak dengar. Ha, kata di ahli fikir mengatakan, Men kasurat tila'uhu qallat Siapa so dia banyak dengar, kuranglah dia punya penentangan. Ni tak tahu apa tengok ya. Tengok link tu, oh marah dah mengamuk dah. Kita kata sabar, isbiru wasabiru. Baik, kita pergi kepada yang keempat. Faedah yang keempat. Ha. Ayat 8. Qul in iftaraituhu fala tamlikuna li minallahi shay'a Eh kalau aku betul reka Quran ini mu tak boleh tolong aku sebarang nak pertolongan pun tak boleh nak tulis ha. ulama tadabur ulama tafsir dia kata wajhul mulazamah Uh, wajahnya ikatan di antara syarak dengan jawab dia qul iniftara itu kalau aku reka fala mu tak boleh nak tolong aku maknanya Allah SWT menetapkan di sini bahawa jangan sesiapa menyampaikan ilmu ini kepada manusia menisbahkan ia daripada Allah dengan perkara yang tidak diajar oleh Allah yang ini kita bimbang hari ini Islam ajar Islam suruh kita nak nisbahkan kepada Islam maka kita kena ada sandaran. Sandaran dia nya Al-Quran, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga huraian para ulama salafus salih. Ha, kalau ada kita kata, kalau tak ada jangan kuat. Oh, sebab tu Nabi kata kalau aku reka, mu tak boleh nak tolong aku sebab aku akan diazab oleh Allah azza wajalla. Mana ulama kata ayat ini mengajarkan kepada kita bahawa jangan sekali-kali para pendakwah, para ahli ilmu menyandarkan apa yang dia kata itu kepada Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau benda itu tidak ada. Sebab itulah kita duduk nyatakan kepada kita para pendakwah jangan mudah-mudah oh ni nabi kata, ini guru kata. Ada dalil? Ada hadis. Bila disiasat hadis palsu, apa hadisnya? Ana malah nak ulang banyak kali takut tuan-tuan kata <tinyetan> ibu. Dah kita kata apa hadis palsu tak sama dengan gigi palsu jangan samakan dia oh duit palsu pun tak boleh sama dah ha, duit palsu tak laku hadis palsu demikian juga oh, tak apa asal ada hadis tak puas ada hadis ni saya tengok dalam YouTube ni ada tok syekh ni sebut nama dia orang kenal dia kata zikir selawat yang kami ajar ini guru mulia telah terima daripada Nabi sallallahu terus Nabi mari Nabi mari rumah dia Mari di masjid dia Ajar ke dia Kita kata subhanallah Kenapa Nabi tak mari ajar Aisyah waktu pergi Dikepung oleh tentera ha? Nabi biar isteri yang disayangi begitu saja nah, Kampung untuk Nabi mari ajar Kita kata subhanallah ha, Jadi ingat Ayat ini juga ditafsir Tulis pelajar Ditafsir dengan surah Al-Haqqah Surah Al-Haqqah ayat 44 dengan 47 Allah kata apa walau taqawwala alaina ba'dhal aqawil dan kalaulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyampaikan al-Quran itu mengatakan atas nama kami secara dusta maknanya tipu hak Tuhan tak kata nabi kata ini kita bimbang hari ini hak nabi tak kata kita kata nabi kata nabi kata mana riwayat riwayat tak ada Ah itu tanya banyak riwayat eh. Awak ni dia di label dengan label tertentu. itu je senjata dia. Ilmu tak ada. Yang pandainya melabelkan orang. Itu ya. kalau ada ilmu tunjuk riwayat mana? Abu Muslim, ulama kata, nabi kata. Kena ada sandaran jangan pandai-pandai gitu. Allah kata apa? Kalau nabi sendiri dusta, la akhadnahu bil yamin sudah tentu kami akan menyentapnya dengan kekuasaan kami. Summa watin. Kamu dah sudah tentu kami akan memutuskan tali jantungnya supaya ia mati dengan serta-merta. Ha. minkum min ahadin 'anhu hajizin. Maka tidak ada seorang pun di antara kamu yang dapat menghalang tindakan kami itu daripada menimpanya ha, jadi ayat ini jelas kepada kita tanda surah al-haqqah ayat 44 hingga 47 kata di ulama tadabur wala alla hikmah hikmah ini annataqawul ala allah siapa dia reka-reka kata-kata nisbah kepada allah termasuklah nisbah kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dengan riwayat yang tidak ada yufdi ila fasadin azim akan membawa kepada kerusakan yang besar ke atas dunia ini Jangan main. Ini ilmu Allah, ini agama Allah, ini semua. Mana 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 sandaran. Kalau dalam Quran, mana tafsir siapa ini? Ha, tafsir batini, tafsir rafidi, tafsir ahli-ahli pereka-pereka tafsir, kita kata kita tak intirah. Kita nak ulama yang maktabar memberi tafsir. Ibnu Abbas tafsir dengan riwayat yang sahih. Ditafsir oleh Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Mas'ud, Imam Syafi'i. Barulah kita ambil. Ha, itu bahayanya Mengab, berkata terhadap agama Allah tanpa ilmu Sangat bahaya Bahkan Allah kata sebut dalam surah Al-Haqqah tadi Nabi pun aku akan sentap dia Kalau dia tipu Ini kalau kamu tipu Oh saya tak tipu ustaz Saya baca dalam kitab Dia orang bagi tahu benda tu tak sahih eh? Tarik balik lah eh? Tarik balik pun biar umum Biar, biar general Biar apa ni detail lah eh? Jangan sekadar saya tarik balik semua Yang mana awak tarik balik Nyata kesenaraan eh? Satu, dua, tiga, seratus Baru ni yang yang kata boleh terima dengan Nabi pun ni sudah taubat dah nampaknya. Eh muncul lagi YouTube baru pula nak jumpa Nabi Jaqazah pula dah. Subhanallah. Begitulah kata orang, ajaran sesat ni seperti api dalam sekam, dia tak mati. Senyap lama mari angin tiup, berasa balik. Begitulah keadaannya. Baiklah kita pergi kepada faedah yang kelima kafa bihi shahidan baini wa bainakum cukuplah Allah menjadi saksi antaraku dengan kamu Allah taala nyatakan dalam ayat ini dia saksi yang akan menetapkan menghukum kita pada hari kiamat esok Allah tak kata shahidun alaina saksi ke atas kita wala shahidun li saksi untuk kita sebab dia kata syahidan Aku menyaksi Aku menjadi saksi semua Dia kata Dhammana hukma Kerana saksi itu ada hukum Jadi Allah Ta'ala apa ni syahidun Allah Ta'ala saksi semua Apa yang kamu lakukan Maka dia akan menghukum di antara kamu Dengan apa yang telah dicatatkan Oleh para malaikat Di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla Jadi hukum itu Hukum itu dia panggil Lebih daripada saksi Lebih daripada syahadah Kalau kata aku saksi Tak boleh nyatuh hukum Yang jatuh hukumnya siapa? Tuk Hakim Tapi Allah kata syahidan Baini wa Aku saksi di antara kamu Mananya aku buktikan kamu betul ke salah Dan Allah Ta'ala yang akan menjatuhkan hukuman ke atas sesiapa saja Jadi kita minta Allah Ta'ala saksi untuk kita Di atas kebaikan Di atas mencintai Al-Quran Mencintai sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membenci segala bentuk mungkar maksiat dan bidah ah dan segala perkara yang dibenci oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kita mendapat persaksian yang baik di akhirat yang melayakkan kita mendapat rahmat dan kasih sayang Allah yang menyampaikan kita ke syurga amin ya rabbal alamin tamaklah kita insyaallah ayat 9 kita akan sambung dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين